لمبايوم القرآن داتوك دوتا سحسن محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim dan Muslimat yang berikan sekalian kita masih lagi membincangkan ayat 21 hingga 25 bagi tuan-tuan ambil kitab Sibin Qasir turun buka pada jenis kelima muka surat 126 dan seterusnya A'udzubillahi minasyaitanir wa immi syai'in illa indana wa ma nazziluhu illa biqadarin ma'lum wa arsalna riyaha rawaqihah fa anzalna minas sama ima'an fa asqayna wa ma antum lahu bi khazinin وَإِنَّا inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ innahu hakimun alim sarakallahu alazim dan tiada satu pun lainkan pada sisi kami lah khazanahnya dan kami tidak menurunkannya kecuali dengan ukuran yang tertentu dan kami telah menyebabkan angin untuk mengahwinkan tumbuh-tumbuhan dan kami turunkan hujan di langit lalu kami berminum kamu dengan air itu dan sekali-kali bukan kamu yang menyimpannya sungguhnya kamilah yang menghidupkan dan matikan dan kami pula lah yang kekal memikir segala-galanya dan sungguhnya kami telah mengetahui orang yang terdahulu daripada mu dan sungguhnya kami mengetahui pula orang-orang yang terkemudian daripada mu sungguhnya Tuhanmu Allah lah yang akan menghimpunkan mereka sungguhnya dia maha biasana lagi maha mengetahui jadi dalam ayat ini kita dapat lihat cara Allah SWT menghidupkan bumi menghamparkannya, meluaskannya, menjadikan gunung ganang menjadikan padanya lembah-lembah batu bagai jenisnya dan mineral yang ada padanya dan Allah telah menjadikan untuk manusia sekalian kehidupan dan menyediakan untuk mereka makanan nutrisinya, ubat-ubatan pakaian dan dan dalam ayat ini juga kita telah gambarkan bagaimana yang berkhidmat untuk manusia ini sebab dia pekerjanya, binatang ternaknya, ladangnya, sawahnya, tanam-tanamannya, semua itu Allah SWT yang jaga. Allah yang beri rezeki untuk kesemuanya sekali dalam bentuk keperluan masing-masing. Jadi dalam ayat ini bagaimana Allah Taala telah pun mengurniakan kepada manusia ini fasiliti untuk mereka hidup dengan pelbagai bentuknya untuk pengangkutan, untuk kehidupan, untuk penternakan, untuk pertanian dan sebagainya. Dan Allah juga memberitahu kepada kita bahawa Dia lah yang memiliki segala sesuatu dan Dia lah yang memiliki tempat penyimpanannya. Sebelum ini kita telah jelaskan bagaimana kazain ini bukanlah dalam erti yang sesungguhnya tetapi itu satu perumpamaan bagi menunjukkan kuasa Allah dan juga kudratnya, kontrolnya terhadap segala sesuatu satu. Bayangkan tuan-tuan satu benda yang saya nak sebut peruntukan pada kali ini mengenai dengan khazana penyimpanan yang Allah telah jadikan dalam bentuk air ni sebagai contohnya bila Allah menyatakan di sini wa an naziluhu ila bi qadri ma'lum kemudian fa anzalna minas sama' ima'am fas kainakum wa ma antum lahu bi khazinin ini hanya satu renungan untuk kita melihat bersama -sama. bahawa setiap malam kita ni digalakkan untuk membaca surah Al-Mulk. apa ayat yang terakhir di dalam surah Al Mulk ni bila Allah telah mengajar kita untuk membacakan qul ara'aytu minas subhana uqum gha'ib famay atikum bima imain ani ayat yang kita baca setiap malam sebelum tidur bagaimana Allah mencabar minda kita untuk memikirkan air yang kamu minum setiap malam ni setiap hari setiap pagi dengan breakfastnya waktu tengah harinya waktu malamnya siapa yang boleh meninggalkan minum air ini maknanya siapa man minaya yastagni anil ma siapa yang mampu untuk tinggalkan air jadi kalau kita lihat dalam ayat yang digunakan setiap malam kita baca ayat 30 surah al-mulk ni punanya surah al-mulk ni bagi menceritakan kerajaan Allah SWT jadi katakan kepada orang musyrik itu kalau kita faham ayat ini qul ra'aytu min ukum ghaura fama ya'tikum ma imain katakan wahai Muhammad kepada golongan musyrikun bagaimana pendapat kamu yang menyembutukan Allah ni dalam ayat ni dia dikatakan ghaur ni dekat Jordan kalau kita pergi ada satu tempat namanya Arwar agur. agur, ni tempat yang iklim macam negara kita sebesikit lah kerana panas ni kawasan dekat dengan laut mati ini arwar ni ghor ni tempat yang terbenam jauh ke dalam bumi tempat yang pernah berlaku seperti dia sebut dalam kajian geografi Al-Quran itulah tempat berlaku peminasaan kepada kaum Lut kaum Nabi Allah Lut bila mereka ni menaja dan mempromosikan kegiatan hidup LGBT tu jadi peringatan Allah sini ma'in ni maknanya air yang jelas kamu lihat setiap hari kamu dapat lihat hujan ke kat negara kita sungai-sungainya ke maka siapa yang dapat datangkan air itu Ha, jadi kata Ibn Abbas tafsirkan ayat terakhir surah Al-Mulk ni pernah kita bincangkan beberapa tahun lalu makna bima'in ma'in ni air yang tawar air yang enak sweet water ni jadi sebenarnya perkataan rur yang digunakan dalam ayat ini kalau Allah Ta'ala jadikan air ni tadi masuk ke dalam bumi kamu tak mampu nak mengeluarkannya adalah satu perkara menarik dalam tafsir Zamaq Syari Kasyah mengatakan bahawa ada seseorang manusia yang mencabar ayat ini satu masa dahulu mengatakan kalau tak ada air masuk dalam bumi ambil cangkul maka Allah menghilangkan air pada matanya jadi buta dia ada satu kisah menarik juga pernah saya bawa kepada tuan-tuan daripada kitab Tarikh al khulafa oleh Al-Imam al Masyuti bahawa Harun Rashid khalifah yang hebat ini beliau biasanya menghadirkan dalam hidupnya orang-orang saleh ilmuan di kalangan para fukaha para mufasirin para muhadifin untuk bercakap dengannya untuk mengingatkannya ayat dia ni ingatkan aku bagi tazkirah kepada aku jadi satu hari tibalah Ibn Samak untuk menemui Khalifah Harun Rashid yang pada masa itu Harun Rashid mengharapkan nasihat daripada ini tiba waktu untuk minum ketika Harun merasa sangat haus diminta air dibawakan kadah bawa air bila Khalifah orang Islam yang terkemuka daripada keturunan Bani Al-Abbas ini Harun Rashid yang hebat ini mengambil bekas minuman itu Ibn Samak berkata kepadanya dia Alarislik Ayuhal Amir Boleh sekejap tak Wahai Amir Muminin sekarang saya tanya pada tuanku tuanku minta saya datang bagi tazkirah saya tanya pada tuanku kalaulah tegukan air ini dihalang daripada mu dengan apa engkau sanggup belinya tuanku jawapan Harun Rashid aku sanggup beli dengan apa sahaja walaupun separuh dari kerajaanku Ibn Samad berkata minumlah semoga Allah beri kenikmatan kepada mu Harun Rashid minum habis minum Ibn Samad bertanya lagi tuanku kalau air yang ada dalam tubuh itu tak dapat keluar dengan apa tuanku sanggup untuk membayarnya doktor yang akan merawatnya jawapan Harun Rashid dengan apa saja walaupun seluruh kerajaanku maka Ibn Samak ni ulama' yang terkemuka ni berkata kepada Harun Rashid sebagai satu peringatan untuknya sungguhnya jika begitulah nilai nikmat yang Allah berikan pada minum dan juga keluarnya air maka tentulah kerajaan yang selama ini manusia berlumba-lumba, bergaduh, sentiasa menafikan hak orang lain, sanggup buat apa sahaja menzalim mereka dan sebagainya untuk mendapatnya. Kalau gitulah gayanya, itulah nilai kerajaan. Hanya pada seteguk air, tak wajar betul ia direbutkan. Menangis Harun Rashid mendengar kata-kata itu, tuan-tuan. Ini dalam konteks hayat masih lagi disebut oleh Dr. Tidna yang tafsirnya, fa'as kumu. Kerana nikmat yang diberikan Allah SWT kepada manusia ini, kepada orang kafir yang telah kita bentangkan nama-nama mereka sebelum ini, mengaruh jahat dan keingkaran mereka itu maka sekarang Allah bawakan nikmat-nikmat itu untuk diperhitungkan kalaulah kita dapat nikmat minum kita bayangkan soalan ditanyakan oleh Ibn Samak dan memang benar soalan ini ni minum air dan proses keluar dari badan sebagai urin ni ini pun nikmat bayangkan orang yang kena penyakit kegagalan buah pinggang sebagai contohnya maka buah pinggangnya tidak boleh berfungsi menyebabkan urea dalam darah kalaulah seorang itu ditimpa penyakit-penyakit yang sukar untuk digambarkan malah kalau bahan ini tidak keluar daripada tu manusia ini bahan buangan ini tak keluar dia boleh menjadi ganas macam binatang buas kerana peningkatan urin dalam badan dan darah ini boleh mengakibatkan gangguan psikologi dan kerosakan tingkah laku yang amat parah sehingga orang yang senikian ini boleh merosakkan apa saja di hadapannya bila kontrol sistem dalam badan dia fail kerana bahan yang sepatutnya dikeluarkan dengan sistem perkumuhan itu tidak berlaku bahkan kalau mereka pergi hospital pun untuk menjalani dialisis ni kan dua kali seminggu ke beberapa kali seminggu ke mesin yang begitu canggih yang mahal harganya masih tak dapat nak keluarkan. ada sebahagian kecil daripada urin yang akan tinggal dalam air kencing urin dia dalam darah dia tak mampu ditapis oleh mesin buatan yang hebat itu baki sedikit itu pun sudah menyebabkan perubahan emosi dan perangai orang-orang berkenaan itu sebab kita ni kena banyaklah berdoa kepada Allah Dan antara doa yang diajar kepada kita Allahumma ini a'udzubika minal baras wal junun wal juz Zam wa min sayyil asqam doa supaya kita terpelihara daripada penyakit macam gila penyakit kaitan kulit enzima berkaitan dengan penyakit-penyakit kronik yang berlaku muta akhir ini mimpi manusia ni cerita tentang nikmat air yang Allah bawakan orang yang kena penyakit umpama ini, mereka ni mereka saja yang tahu kita yang di keluarga bolehlah melihat membayangkan tapi berat mata memandang berat lagi orang yang mikul tanggungjawab ataupun penyakit itu berlaku pada dirinya bercerita tentang khazana ataupun khizana Allah ni khazainu dan tuan. Cuba bayangkan. Ini lagi dibawa oleh Dr. Ratna Mulia yang tafsir berkaitan dengan khazanah yang di sisi Allah SWT Yang kita buat di muka bumi ini dengan dam ke empangan ke semuanya masih kecil kecillah dibandingkan dengan apa yang tersimpan di sisi Allah. Negara kita membuat terowong smart sebagai okay, contohnya untuk menampung air yang besar bilangannya. Hujan lebat maka kita simpan itu. Bayangkan awan yang membawa hujan ni berapa ributan beratnya. Subhanallah macam mana boleh dia terapung-apung seperti itu ya cuba luaskan pandangan kita lah jauhkan pandangan kita sikit ke sungai Amazon yang ditaksirkan berlaliran air sesaat itu sesaat nilainya 34 juta hingga 121 juta liter iaitu kira-kira 300 ribu meter padu di manalah takungan sungai yang begitu besar dalam dunia ni ni kita pergi pada sungai di London pula Denob yang ada di di Eropah pula sungai Nil yang ada di Mesir pula kalau kat takungan ni di mana datangnya ya ada dekat Damsik kalau kita tahu di Damsyik ada satu mata air dipanggil mata air Ainul Fija Fija sebutan dia bahasa slang orang Syam ni bunyinya Fija ini kadar airannya cuma 16 meter padu saya nak banding dengan sungai Amazon itu yang begitu kuat hentakan airnya 300 ribu meter padu ini cuma 16 meter padu saja tapi air yang dihantarnya dari Damsyik hingga ke Hims dan dari tengah Lebanon hingga ke Gurun di Syria bayangkan begitu hebatnya simpanan di sisi Allah SWT ni kalau kita bayangkan boleh dengan negara kita contohnya cerita tentang khazana yang ada di sisi Allah khazainuh ni simpanan di sisi Allah Taala. tentang sungai yang tertua dapat di sudut ekologi kajiannya sungai Perak yang sekarang sedang orang Perak sedang mendapat ujian sungai ini menjadi susut kan ni dikatakan sungai ini punca daripada dua mata air yang terdapat di Royal Belum dan membentuk sebatang sungai lah sungai Perak yang panjangnya yang begitu dibanggakan oleh orang Perak dengan panjangnya lebih kurang 400km Sampailah ke hilir Perak ni kalau tiba pada musim hujan lebatnya dia menghasilkan paras minimumnya 59.5 meter dengan pelepasan 425 meter padu sesaat bagi memastikan mananya skala ataupun memastikan paras air sungai berada pada tahap yang terkawal saya bawakan ni semua untuk cerita kepada tuan-tuan ni sungai yang ditaksirkan dari ekologi usianya 100 hingga 200 ribu tahun yang masih lagi ada kat negara kita ni menyebutkan kawasan begitu antara penempatan awal lah diceritakan dari ekologinya mengikut kajian daripada USM contohnya saya bawa kerja ni untuk menggambarkan bagaimana nikmat air yang dikurniakan oleh Allah yang bentuk khazain ini kalau kita bayangkan kalau tidak ada sungai, tidak ada laut. Air yang turun daripada langit ni tanpa sistem penyimpanan dan pengaliran penyeliaan yang seperti ini, agak-agak di lagi kita nak simpan? Sungai dengan air hujannya yang banyak dengan sungai yang tidak adanya. Maka ini menunjukkan bagaimana satu penyeliaan tahap kontrol pengawal seliaan yang cukup hebat yang diturunkan oleh Allah setelah mengikut kepada keperluannya mengikut kepada kebiasaannya dan keilmuannya jangan lupa walaupun air ini sebagai satu nikmat yang digunakan oleh Allah SWT ia juga merupakan satu azab dia pernah berlaku kepada umat yang terdahulu iaitu kepada kawan Nabi Nuh yang pernah kita bincangkan dalam surat Al-Qamar beberapa tahun lalu bila Allah menyatakan dalam ayat ke-9 hingga 16 itu A'udzubillahi minasyaitanir rajim kazzabat qablahum qawun wahim fakazzabu abdana wakalu wa -kalu wazdujir pada Arabah aku mغلub fa antasir fatahna abwaab as samaa'a ama'in munhamir w fajjarna al arda 'uyunan min faltaqal maa'a wa 'ala amrin kad qadir w hamalna 'ala zaati wa dusur walaupun air satu nikmat daripada Allah kelembutannya keenakannya, kelunakannya keseronokan kita bermain dengan sungainya tapi jangan main dengan Allah kerana dalam kelembutan itu ada satu yang bersifat kasar satu sifat hukuman ini telah berlaku kepada umat yang degil kaum Nabi Nabi ribuan tahun sebelum kita. Maka umat Arab yang ditujukan mereka surah ini diingatkan kepada mereka dan kepada kita yang datang kemudian bacanya bahawa nikmat pemberian Allah ni boleh bertukar menjadi azab. Masih lagi saya nak bawa kepada tuan-tuan tentang apa yang dimaksudkan dengan lawakih iaitu fungsi angin dan angin ni di sudut muzakar, muannas, jamak dan juga mufradnya ada perhitungan kajian tafsiran para ulama. Insya-Allah kita akan bincang dengan kuliah datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته